terdapat sekitar 900,000 hingga 1 juta pulau di seluruh dunia. Ada di antaranya yang dihuni manusia, akan tetapi ada yang tidak berpenghuni. Dan yang paling menakutkan ialah ia hanya didiami reptilia berbisa sahaja. Terletak di lautan Atlantik kira-kira 33 km dari pesisir Sao Paulo, Brazil. Pulau La da Coimada Grande merupakan salah satu lokasi paling berbahaya di dunia. Ia juga dikenali sebagai Snake Island. Pulau ini dihuni oleh ribuan ular berbisa Golden Lancehead atau Bothrops insularis yang biasanya mampu membunuh manusia dalam masa hanya 1 jam. Dengan larangan ketat terhadap kunjungan awam, pulau seluas 43 hektar ini bukan sahaja menjadi subjek legenda tempatan, tetapi juga kajian saintifik penting dalam bidang ekologi, toksikologi dan evolusi. Astrolab membawa anda pulau paling bahaya di dunia. Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Pulau La da Coimada Grande terletak di Brazil dan terbentuk kira-kira 11,000 tahun lalu akibat kenaikan paras laut pada akhir zaman ais. Pemisahan geografi ini mengasingkan populasi ular dari spesies saudaranya di tanah besar Bothrops jararaca dan mencetuskan proses evolusi unik. Topografinya didominasi oleh batuan granitik curam dengan ketinggian maksimum 206 meter, tiada pantai berpasir dan dikelilingi perairan dalam hingga 45 meter. Tebing batu tajam menyukarkan akses, menjadikan pulau ini hampir mustahil didarat tanpa peralatan khusus. Dari segi iklim dan ekosistem, pulau ini mengalami iklim lembap subtropika. Suhu purata tahunan di sini antara 18.38 darjah Celsius hingga 27.28 darjah Celsius. Dengan curahan hujan tahunan 1000 hingga 1500 mm. Vegetasi pulau terdiri daripada hutan hujan tropika Atlantik yang padat. Dihuni oleh orkid endemik, Cattleya intermedia dan pokok renek tahan angin. Namun, kebakaran sengaja pada tahun 1920-an untuk projek pertanian pisang yang gagal telah mengubah sebahagian hutan menjadi kawasan berumput. Ekosistem ini menyokong populasi ular Golden Lancehead yang tinggi, tetapi hanya sedikit spesies haiwan lain, terutamanya burung migrasi, katak, Synex pixotoi dan cicak tanpa kaki, Amphisbaena ridley. Dianggarkan 2,000 hingga 4,000 ekor Golden Lancehead menghuni pulau ini dengan kepadatan hingga 1 hingga 5 ular per meter persegi di kawasan tertentu. Kepadatan ini menjadikan Snake Island sebagai salah satu lokasi dengan populasi ular berbisa tertinggi di dunia. Ketidakhadiran pemangsa darat dan persaingan terhad membolehkan spesies ini berkembang biak tanpa halangan. Golden Lancehead berevolusi dari Bothrops jararaca selepas terpisah dari tanah besar. Tanpa mangsa darat seperti tikus, mereka beralih kepada burung migrasi sebagai sumber makanan utama. Adaptasi arboreal, yakni hidup di pokok, membentuk ciri fizikal unik. Ekor lebih panjang untuk kestabilan di dahan, mata menghala ke depan untuk penglihatan binokular dan warna keemasan yang menyamarkan mereka di antara dedaun. Spesies ini juga memiliki organ pit di antara mata dan hidung untuk mengesan haba mangsa, ciri khas ular pit viper. Burung migrasi seperti Alenia chilensis dan Turdus flavips membentuk 70% diet Golden Lancehead. Ular ini menyergap burung dengan menggigit dan menyuntik bisa yang bertindak pantas, melumpuhkan mangsa dalam kurang dari 10 minit. Spesies ini ovovivipar, di mana embrio berkembang di dalam telur yang menetas di dalam tubuh induk. Setiap kelahiran menghasilkan 6 hingga 10 anak ular yang segera hidup bebas tanpa penjagaan induk. Bisa Golden Lancehead mengandungi campuran hemotoksin, yakni merosakkan sel darah, dan neurotoksin, menyerang sistem saraf, menjadikannya 5 hingga 10 kali lebih kuat berbanding spesies Bothrops lain. Kajian toksikologi menunjukkan bahawa dos maut LD50 biasanya ialah 1.1 hingga 1.5 mg per kilogram. Bermakna 10 hingga 15 mg cukup untuk membunuh seorang dewasa.
Sebagai perbandingan, bisanya 3 kali lebih toksik daripada ular tedung India Naja-Naja dan 5 kali lebih kuat daripada ular kapak Daboia russellii. Gigitan ular ini mencetuskan 3 kesan utama. Yang pertama, nekrosis tisu. Enzim metalloproteinase dalam bisa mencairkan otot dan kulit sekitar luka, menyebabkan kerosakan kekal. Yang kedua, gangguan pembekuan darah. Hemotoksin memusnahkan platelet dan sel darah merah mengakibatkan pendarahan dalaman dan kegagalan buah pinggang. Dan yang ketiga, kegagalan organ. Neurotoksin menyekat isyarat saraf ke otot pernafasan menyebabkan sesak nafas dan kematian dalam 1 hingga 2 jam. Walaupun tiada rekod rasmi kematian manusia di pulau ini, legenda tempatan menceritakan kisah nelayan yang mati dalam kolam darah selepas digigit. Rawatan antibisa konvensional untuk botrops kurang berkesan di sini kerana perbezaan komposisi toksin. Pada 1909, sebuah rumah api automatik dibina untuk memandu kapal melalui perairan berbahaya. Legenda tempatan menyatakan bahawa penjaga terakhir dan keluarganya meninggal diserang ular yang memasuki rumah melalui tingkap. Walaupun kebenaran kisah ini dipertikaikan, rumah api tersebut kini beroperasi tanpa pengawasan manusia. Sekitar 1920-an, penjajah Portugis membakar hutan ini, yakni Queimada yang dibakar untuk membuka ladang pisang. Projek ini gagal kerana tanah tidak subur dan ancaman ular, meninggalkan kesan ekologi yang kekal. Kajian mendapati bahawa enzim dalam bisa golden lancehead berpotensi merawat penyakit jantung dan darah. Sebatian seperti bilanexin menunjukkan aktiviti antitrombotik yang boleh mencegah strok, manakala peptida tertentu berupaya menghalang pertumbuhan sel kanser payudara. Golden lancehead disenaraikan sebagai critically endangered oleh IUCN akibat habitat terhad dan risiko penyakit. Pulau ini diisytiharkan sebagai kawasan berkepentingan ekologi pada 1985 dengan akses dibatasi kepada penyelidik berlesen. La Queimada Grande bukan sekadar pulau berbahaya. Ia adalah bukti nyata kuasa evolusi dan kepentingan pemeliharaan. Walaupun dihuni oleh makhluk yang mematikan, pulau ini menawarkan peluang unik untuk memahami adaptasi ekstrim, potensi perubatan bisa ular dan keseimbangan ekosistem terpencil. Larangan akses manusia bukan sahaja melindungi nyawa tetapi juga memastikan kelangsungan spesies endemik ini. Dalam diam, Snake Island terus menjadi simbol keindahan alam yang penuh paradoks, menarik dan menakutkan pada masa yang sama. Apa pendapat anda? Berikan komen, share, likes dan subscribe. Astrolab signing off from space.